Pelbagai jenis sayuran dan buah-buahan dari negara jiran tanpa sebarang dokumen sah dirampas. Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis Negeri Kedah. Makis Negeri dalam kenyataannya memaklumkan dalam pemeriksaan ke atas sebuah lori pada 5 Disember lalu di sempadan Durian Burung, Padang Terap di pihaknya mendapati sebuah lori cuba membawa masuk hasil pertanian tanpa permit dan juga sijil fotosintesis dari negara asal. Pihaknya menemui 240 kg buah mangga, masing-masing 60 kg di besar lengkuas dan limau nipis. Selain itu, 20 kg ubi keledek dan 10 kg serai. Kesemua barangan tersebut ditahan dan akan dilupuskan mengikut prosedur operasi piawaian yang ditetapkan. Penahanan keresahan itu adalah bagi mengekang kemasukan serangga perosak kerana ia boleh menjejaskan industri pertanian. Jika ia berlaku dan tidak dikawal, perkara itu akan menyebabkan pengusaha pertanian mengalami kerugian. Kes disiasat di bawah Seksyen 11 dalam kurungan 1 Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 11 dalam kurungan 3 Akta yang sama. Denda tidak melebihi RM100,000 atau penjara tidak melebihi 6 tahun atau kedudukannya sekali jika sabit kesalahan.